Hmm dalam pada mana kita tengah berperang mendepani COVID-19 ini ...tolong duduk rumah. Tolong duduk rumah. Ha. Itu mungkin perkara yang agak sukar untuk kita depani... ...kerana masih ada yang kena keluar bekerja. Ah ha, Betul. Masih ada yang kena keluar bekerja dan menjalankan aktiviti ekonomi... ...seperti biasa. Yeah. Namun, dalam pada kita keluar itu, apabila habis saja kerja... Mm -hmm. ...ke mana tujuan kita? Ya, yeah, tu ha, <laughs> jangan melilau. Balik rumah. Betul. Jangan melilau balik rumah. Yang penting balik rumah mandi. Ah ha, Mandi, ha. basuh tangan ha, dengan sabun uh, pelituk muka yang dipakai seharian itu mm. buang betul ha dia jangan pakai lebih daripada sekali sekali ha, sebab yeah. kita risau juga kebersihan pelituk muka itu tadi mungkin ada juga yang boleh dicuci mm. ha, tapi kena cuci bersih-bersihlah yeah. ha, jadi kita nak bercerita mengenai tolong duduk rumah ini ha kita nak bersama dengan doktor Vignesh Warren Mutu ha, bersama dengan kita dalam telian eh, itu daripada ketua penolong pengarah kanan bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia selamat pagi doktor Selamat pagi, Syafika. Selamat pagi, Terence. Doktor, hmm. kali ini kita punya topik agak mudah tetapi susah. Ya. Yeah. Ya yeah, mudah tapi susah. Eh? Hmm. Dia duduk atau diri tapi di rumah. Betul. ha, <laughs> <laughs> bila kita cakap mengenai kena duduk di rumah ini, semuanya berkaitan dengan bagaimana kita nak mengawal diri kita ni hmm. supaya tidak keluar daripada rumah. Jadi maksud kawalan kendiri ini sebenarnya bagaimana, Doktor? Sebenarnya manusia sebagai uh, apa makhluk sosial ni mm. dia susah nak duduk satu tempat mm. dia dia memang memang memerlukan disiplin yang tinggi mm. itu yang kita cakap kedirikan diri kan mm. apa kawalan Kediri. kendiri mm. maksud dia pertama jagalah kebersihan mm. kedua per, uh, kita amalkan apa tu 3C dan juga uh, apa amalkan 3W elakkan 3C Now uh, itu adalah cornerstone daripada pencegahan dan kawalan COVID-19. Mm. Itu adalah cornerstone, foundation. Selepas tu baru kita ada tindakan-tindakan uh, lain. Dan apakah yang harus kita buat? Maksudnya apabila kita keluar daripada rumah, mm. pastikan kita memakai pelitup muka dengan betul. Mm. Maksud saya dengan betul mm. adalah Menutup hidung dan juga mulut, hidung dan mulut, eh, mm -hmm. bukan macam ni bukan, macam ni, bukan macam ni, bukan macam oh. ni. Okey, itu pertama. Kenapa? Uh, virus ini berjangkiti orang lain melalui percikan dan percakapan daripada air liur kita, mm. daripada bersin, daripada batuk. Mm. Itu first thing. Kedua kita kena elakkan tempat yang sesat Seperti mana tadi Terence dan Syafiqah beritahu Pulang daripada kerja Boleh pulang ke rumah Akan tetapi Kadang-kadang kita kena pe pergi beli barang-barang dapur Barang-barang keperluan -barang rumah Pastikan kita pergi Dan ke one stop center lah Contohnya kita cakap Kenapa mall dibuka oleh kerajaan dan so on Mall dibuka sebab Dia adalah one stop center That means keperluan-keperluan yang kita boleh dapat boleh didapati di satu tempat, tapi janganlah kita beramai-ramai ke sana. Mm -mm. Now. Kita dapati bahawa Ada kes-kes sporadik Dan juga kluster yang terjadi Di tempat-tempat tertentu hmm. Saya bukan uh, Tunjuk kepada satu tempat That means ke kita lihat secara keseluruhan Tempat-tempat yang red spot ni hmm. Memang dia dah ada Kluster dan juga sporadik Ada mengatakan bahawa kita kena Kontrol sporadik, kita kena kontrol kluster Kita kena kontrol kedua-duanya Sebab dia seperti Awalnya dengan sporadik Satu dua kes menyebabkan kluster. Contohnya seorang di rumah dia menjangkiti 17 orang. Hmm. Dia are not dia menjadi 17. Hmm. Bukan satu. Wow. Ha. Wow. So kalau kita lihat statistik sebenarnya statistik ni boleh menipu uh -huh. dengan kita menggunakan denominator yang besar, contohnya satu bahagi sepuluh lain, satu uh -huh. bahagi seratus lain, satu uh -huh. bahagi seribu lain, satu uh -huh. bahagi sepuluh ribu lain. Tetapi kalau kita lihat satu orang boleh menjangkiti lebih daripada sepuluh orang, itu mengatakan bahawa kadar kejangkitan tu tinggi di tempat tertentu. Betul itu doktor. kenapa masyarakat kita masih sambil lewa uh, apa masih tak percaya dengan COVID-19 ni? Hmm. Kerana angka kita itu Terence, itu... semalam kita ada laporkan 6,075 kes. Betul. Kalau satu kes ada kontak 5 orang, berapa ribu orang? Hmm. Oh, itu 30 30,000 eh? hmm. 30, 000, you kena swap Betul. Let's say 30% jadi positif. Hmm. Oh. So, all these statistic kita kena memperhatikan dengan serius. Uh -huh. So, uh -huh. today is the day kita kena start lihat sebagai seorang uh, manusia yang tinggal di Malaysia uh -huh. mengambil tindakan diri sendiri untuk mengambil situasi COVID-19 ni sebagai serius. Okay. Uh -huh. uh -huh. Kelah COVID-19 ni bukan hanya menyebabkan respiratory, tak ada simptom and so on. Now, adik-adik, beradik adik COVID apa coronavirus ni boleh menyebabkan penyakit-penyakit jangka panjang. Hmm. Contohnya penyakit-penyakit neurologi, penyakit-penyakit hmm. di saluran cerna dan penyakit-penyakit di hati dan juga paru-paru. Mhm. -paru. Kita melihat uh, coronavirus yang lain boleh menyebabkan penyakit-penyakit koronik di khusus berkenaan. So kita tak tahu apa akan jadi jika seseorang dijangkiti dengan coronavirus. Dia dah sembuh. Tapi dia boleh menyebabkan kronik dalam masa 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Kita tak tahu lagi. So lebih baik kita cegah dengan mengambil vaksin. Mm -hmm. Betul. Nah, tadi kita ada dengar tentang vaksin itu adalah bukan ubat dan seorang. Nama hmm. tanggungjawab vaksin itu adalah satu untuk menghasilkan herd immunity betul. Hmm. Tetapi kita juga dapati bahawa seorang boleh juga dijangkiti dengan COVID walaupun dia tidak telah mengambil vaksin tersebut. Hmm. Ini mengatakan bahawa Walaupun kita sudah memberikan vaksin kepada kelompok tersebut, ada sekelompok yang sistem imun sistem dia masih lemah. Hmm. Masih tidak pick up Betul. untuk melawan virus tu waktu dia masuk ke dalam tubuh badan kita. Hmm. So ini kita kena perhatikan. Hmm. Ya, yeah. uh, doktor, kalau kita lihat kepada angka anod yang doktor sebutkan tadi dan juga kadar keberjangkitan itu mungkin melihat kepada varian lama dengan varian-varian baru ini VOC mana kita lihat varian yeah. India, varian Afrika Selatan yeah. uh, dan uh, varian UK sebelumnya uh, mungkin yeah. kadar keberjangkitan itu adalah lebih tinggi berbanding dengan sebelumnya. Jadi boleh doktor bercakap kepada uh, cara bagaimana varian ini merebak dengan lebih pantas lagi. Dan dengan itu memberi satu lagi peringatan yang lebih serius kepada masyarakat untuk menjaga SOP ini. No, Terrence, semua varian boleh menyebabkan kadar kejangkitan yang tinggi mm. apabila kelompok tersebut tidak mempunyai imuniti terhadap sebarang uh, coronavirus. Mm -hmm. mm. Dan varian-varian baru ini terjadi disebabkan oleh perubahan-perubahan atau mutasi-mutasi pada uh, spike uh, protein di uh, di virus tersebut. Mm. Now, varian-varian ni boleh menjadi lebih kuat atau varian-varian ni boleh menjadi lebih lemah. Mm. Itu terbanding kepada kelompok-kelompok yang tinggal di satu geografi kili area lah. Dan kita dapati bahawa uh, varian ni akan terjadi walaupun varian lama, varian baru atau varian-varian uh, yang akan datang so on, kita tidak kita uh, khuatir atau kita bimbang kalau terjadi satu mutasi yang baru sehingga menyebabkan vaksin-vaksin yang kita ada sekarang ni tidak lagi dapat uh, apa membentuk antibodi yang spesifik terhadap virus-virus yang telah terjadi mutasi baru. Mm hmm mm hmm. So untuk mengelakkan terjadinya mutasi, kita mm -hmm. kena elakkan dijangkiti. Mm hmm. Betul. Baik. Ha, so mutasi itu terjadi pada orang yang telah dijangkiti, mm -hmm. bukan di environment. Mm hmm mm hmm. Baik. Ha so again apakah cara kita mencegah kita daripada kena COVID adalah SOP SOP yang sedia ada. Kita dah cakap dah, dah bubui mulut dah. Betul. Yeah, kan? So, Doktor, Baik. Sudah banyak kali kita berbincang tentang uh, perkara yang sama iaitu duduk di rumah. Hmm. Uh, tetapi hmm. kalau kita melihat kepada berita yang baru ini, ada yang sampai melanggar PKPD untuk keluar pergi menziarahi rakan dan kaum keluarga. PKPD itu boleh uh, mereka polosi untuk keluar uh, tanpa mengambil kira bahawa mereka sebenarnya membawa tetamu yang tidak diundang bersama untuk kembali ke pangkuan keluarga. Uh, bagaimana untuk memberi kesedaran uh, dengan lebih mendalam kepada golongan masyarakat walaupun kita sampaikan berita dengan apa syarat sekalipun nampaknya masih ada yang degil no that shows immaturity hmm. you see uh, Usia tidak bergari, apa, bergari, apa, uh, berca, uh secara, uh, Usia tidak menggambarkan kematangan seorang. Hmm. hmm usia kadang-kadang boleh naik tapi majority tak ada. Betul. Ha so, apa macam mana kita nak tahu seorang tu ada majority yang bagus, dia disiplin. Dia melakukan apa yang diberi arahan dan berdisiplinkan diri. Kalau seseorang mempunyai nilai-nilai uh, ini, dia dapat mencegah uh, COVID ni bukan pada diri dia sendiri pada masyarakat kita itu yang kita cakap lindung diri, lindung semua. Mm. So the cornerstone is whether you are disiplinkan diri dalam keadaan sekarang mm. supaya kita dapat cegah ni. So 6,75 kes, itu adalah benar. Masih juga ada orang cakap KKM buat buat uh, nombor. Kalau buat buat nombor tu saya pun nak buat nombor, mm. ya yeah, kan? Di ofis saya di sebelah sini ada satu dewan, uh -huh. di dewan tu ada sekitar 20 pegawai a uh, bekerja dari pagi sampai malam untuk verify semua kes-kes yang masuk ke dalam negara ini uh -huh. dan di situlah mereka akan tabulate dan uh, me memeriksa adakah benar uh, swab test bagi kes-kes tersebut adalah positif melalui sistem SIMCA. Uh hmm. -huh. Hmm. So ini memang kita lakukan sepanjang masa. Dan saya rasa masyarakat Malaysia tak perlu lagi kuatir adakah ini benar, adakah ini tidak benar and so on. Please faham ya, masyarakat Malaysia Hmm. Baik doktor, bila kita bercakap mengenai duduk di rumah itu. Faham tak? Ah, uh, faham tak? Ah, <laughs> kita harap semua faham ya dan jelas apa yang doktor katakan tadi. Tapi bila kita bercakap mengenai duduk di rumah, anda kata kalau kita duduk di rumah bersama dengan mereka yang kuarantin di rumah, hmm. bagaimana pula dari segi SOP-nya? Dari segi macam kita nak buat penyediaan pemakanan, dari segi pinggang mangkuk dia, adakah boleh berkongsi atau kita perlu asingkan cara pembersihannya bajunya bagaimana? No, yang paling uh, paling optimal adalah seseorang yang uh, positif atau kontak berada di satu rumah, mm. sebaiknya dia berada dalam satu bilik yang tersendiri. Mm -hmm. Dengan toilet, kemudahan toilet dan makan minum semua kita boleh bagi pada pintu dia dia boleh ambil dan juga ruangan atau tempat yang beliau berada tu kena ada pengudaraan yang bagus, uh -huh. ventilation yang bagus, kena ada tingkap bukan hanya mengharapkan uh, penghawa dingin, penghawa dingin itu bukan HEPA filter, uh -huh. dia bukan uh, air treatment system, dia hanya pendingin. So pastikan uh, ventilation dalam bilik tersebut adalah baik. Jangan takut masuk angin. Mm. Dia takkan masuk angin. So yang penting ventilation bagus, mm -hmm. kedua pengasingan diri. Mm. Contohnya let's say memang tak boleh nak mengasingkan diri, pastikan orang yang kontak atau kes memakai pelitup muka mm. dengan betul. Mm -hmm. Jaga kebersihan dan memang pinggang mangkuk ke pakaian dia boleh diasingkan hmm. dan cuci pun boleh cuci uh, pengasinglah hmm. memang kita dapati bahawa ruangan di mana seseorang yang positif tu berada hmm. di environment tersebut kita boleh jumpa virus coronavirus ini hmm. tetapi dengan ada pengudaraan pencahayaan yang bagus hmm. uh, kadar uh, virus tersebut di dalam ruangan tersebut boleh berkurangan. hmm. Uh -huh. Itu adalah dilution factor dan juga cahaya matahari yang ada alpha uh, ray, beta ray and so on yang ultraviolet tu boleh menyah, uh, menyah uh, apa yang selaput virus tersebut boleh dipecahkan dengan uh, ultraviolet yang daripada cahaya matahari tersebut. Hmm. Uh, doktor dalam masa-masa inilah juga kita akan melihat promosi untuk pelbagai produk yang kononnya akan membunuh virus. Hmm. Uh, adakah doktor uh, mempunyai sebarang pendapat berkaitan dengan air purifier ataupun sistem uh, sistem yang berfungsi di dalam uh, ruang uh, tempat tinggal yang boleh kononnya membunuh semua jenis virus dan kuman? Okey, contohnya macam pejabat saya, pejabat saya menggunakan sistem central aircon dan juga di tempat uh, blower tersebut ada HEPA filter. So uh, memang kita kena lihat HEPA filter tu berapa micron dia boleh filter. Kalau memang uh, disahkan oleh uh, company ke ada uh, apa pengesah eh uh, independen yang mengesahkan uh, apa peng, uh, perawat udara tersebut boleh digunakan mm -hmm. boleh saja digunakan di bilik-bilik uh, dan juga ruangan ruangan di mana tidak uh, memudahkan adanya ventilasi yang baik mm. uh, contohnya malam ha malam hari kita terpaksa tidur 8 jam tingkap kita takut nak buka takut nyamuk dan sebagainya so kita boleh menggunakan apa hepatitis yang apa per, air, air treatment yang yang betul lah mm -hmm. jangan kita Ikut saja beli, mm -hmm. dia kena ada pengiktirafan independen yang mengatakan bahawa uh, sistem tersebut memang uh, menunjukkan satu keberkesanan. Mm -hmm. Contohnya macam vaksin. Lah. Vaksin pun kita ada independen body yang mengatakan bahawa dia memang boleh digunakan untuk masyarakat kita. Yeah. Mm. Baik doktor, mungkin boleh doktor berikan sedikit saranan kepada mereka yang duduk di rumah ini agar jaga kesihatan mental mereka dan tolong duduk di rumah. Sedikit saja doktor, silakan. Ya, penjagaan mental tu ada kesan yang tinggi. So, so sebaiknya kita cuba membuat aktiviti-aktiviti di dalam rumah. Contohnya aktiviti uh, uh, exercise di dalam rumah, boleh nonton TV, and then membuat kerja-kerja yang belum siap, and so on. And then at the same time kita jaga diri kita dan juga diri keluarga kita supaya kita boleh menang daripada COVID-19 ini. Terima kasih, doktor, kerana bersama kami sekali lagi. Terima kasih kita ucapkan kepada doktor sama-samalah kita berperang dan sama-samalah kita menang ke atas virus ini sangat hmm. penting untuk kita amalkan penjagaan SOP dan juga pastikan bahawa kita adalah masyarakat yang matang ya, betul. yang ikut dengan apa yang disarankan kerana kalau tidak ikut inilah kesannya 675 hmm. kes baru yang saya suka doktor tu katakan tadi umur bukanlah sempena pengukur hmm. kepada tahap kematangan. Sebab itu kita jangan memandang rendah kepada adik-adik di sekolah. Sebenarnya mereka di sekolah ini jaga segala SOP. Jadi sebenarnya kluster-kluster kelas -kluster sekolah yang selalu kita risaukan ini mm -hmm. mungkin boleh selepas ini kita timbang tara kembali. Mm -hmm. mm. Uh, dan uh, kini kita mempunyai situasi PDPR. Jadi ini akan uh, juga membantu dari segi pengurangan uh, jumlah bilangan kanak-kanak yang terjejas akibat COVID-19 kerana mereka kini berada di rumah. Uh, namun dalam pada itu banyak lagi untuk kita bincangkan. Uh, dalam uh, dua jam yang berbaki ini hmm. kita ada banyak pengisian menarik yang menanti anda jadi pastikan kalau anda mempunyai sebarang keraguan berkaitan dengan hmm. vaksin berkaitan dengan SOP ataupun berkaitan dengan uh, sebarang isu uh, berkaitan COVID-19 ini terus ikuti siaran kami kerana semua soalan anda akan insya-Allah kami jawab. Ha yang penting yang duduk kuarantin di rumah itu pastikan ruang udara itu sentiasa ada hmm. janganlah sebab kita takut uh, apa virus tu terkeluar kat rumah ataupun jiran sebelah tutup semua tingkat-tingkat. ataupun pintu kan ah tak boleh sebab macam kata doktor tadi kita memerlukan cahaya matahari hmm. jadi buka tingkat, buka jendela ambil udara yang segar sebenarnya hmm. itu juga bagus untuk kesihatan mental anda dan sebab itu juga kita disarankan untuk bersenam di luar rumah yeah. uh, berseorangan uh. Uh, supaya kita akan kekal sihat kerana ini juga penting untuk membantu kita uh, terhindar daripada terkena jangkitan COVID-19 ini. Kuarantin bukan alasan anda untuk membesarkan diri, ya? bukan? <laughs> saya tidak kena. PKP satu saya sudah kena. Sekarang ini kita nak bersama dengan rakan kita di Continuous untuk melihat perkembangan terkini berita dalam dan juga luar negara. Silakan Continuous.